So tadi kita dah tengok apa itu audit, okay, secara definasi. Trend of audit, okay, untuk halal, especially untuk halal di Malaysia ni, dan juga kita dah tengok apa ciri-ciri audit lah, secara umum. Dan kita nak lihat kat sini kenapa audit ini penting. So audit kalau kita tengok tadi saya dah sebutkan lah, some of the points saya dah highlight tadi, okay, di mana audit ni penting bukan sahaja kerana dia ada di dalam requirement, okay, salah satu daripada komponen dalam halal assurance system, tetapi juga penting untuk kita nak elakkan daripada kita nak elakkan daripada adanya pencemaran dengan benda-benda yang najis ataupun benda-benda yang haram, okay. So bila kita lihat dalam pensijilan halal especially the focus kalau kita tengok dalam pensijilan GMP HACCP ini yang biasa kita tengok selalu especially dalam food industry, so the focus dalam food industry biasanya adalah food safety lah, okay, untuk kita nak pastikan makanan itu selamat. But when we talk about pensijilan halal adalah berbentuk optional, okay, it is not mandatory, okay, tetapi adalah pilihan. Okay, so tidak ada paksaan untuk mana-mana organisasi memohon persetujuan halal, tetapi kerana ada faktor-faktor yang menggalakkan, okay, permohonan ini, salah satunya adalah kerana ada demand, okay, iaitu kalau kita tengok dalam halal, okay, especially terutamanya lah, kalau kita tengok kesedaran masyarakat umum lah, masyarakat awam, dia fokus halal ini kepada makanan lah, yang nombor satu lah, okay. Dan kita boleh tengok lah sekarang ni je industri halal dia dah berkembang, so orang dah faham bukan sahaja halal ni pada makanan tetapi pada lain-lain seperti kosmetik, pharmaceutical, ubat-ubatan dan lain-lain.